keputusan Mahkamah untuk kes SRC Datuk Seri Najib Tun Razak, bekas Perdana Menteri Malaysia, yang berkaitan dengan SRC International Sendirian Berhad pada bulan Julai tahun 2020 yang lalu. Datuk Seri Najib Tun Razak telah sah disabitkan bersalah dan sah dijatuhkan hukuman penjara, iaitu selama 12 tahun dan juga juga denda sebanyak 210 juta ringgit Malaysia di atas 7 pertuduhan yang telah disabitkan bersalah. Dan mahkamah pada hari itu telah menyatakan bahawa Datuk Seri Najib Tun Razak bersalah kerana wang yang melibatkan daripada dana SRC International Sendirian Berhad, iaitu wang sejumlah bernilai 42 juta ringgit Malaysia. Dengan itu, tuan-tuan dan puan-puan, keputusan yang telah diberikan oleh Hakim Mahkamah Tinggi pada hari itu ialah Najib Razak telah dijatuhkan hukuman 12 tahun penjara dan juga denda 210 juta di atas 7 kesalahan yang melibatkan dana daripada SRC International Sendirian Berhad yang bernilai 42 juta ringgit. Pada ketika ini, Najib Razak dalam rangka untuk proses untuk turun naik mahkamah kerana membuat rayuan di mahkamah rayuan yang akan dihakimi oleh 3 hakim mahkamah rayuan. Kita mendoakan semoga Datuk Seri Najib Tun Razak tetap tabah walau apapun keputusan yang akan diperolehinya nanti. Apakah keputusan daripada 3 hakim mahkamah rayuan ini? Kita nantikan bersama-sama. Sediakan popcorn, sediakan cola. Kita nantikan drama ini berakhir. Sekian, jumpa lagi. Bye-bye.